Hai, assalamualaikum. So hari ni first nak keluar kejap. So hari ni first akan buat routine skincare simple. Tadi first dah cuci muka pakai ni. Aku apply series dia punya make wash nak bagi kulit lembut sebab kulit first agak kering sikit. And then lepas dah pakai, first dah pakai cuci muka, first nak pakai lotion ni. First ada lotion ni dan toner aqua lah. Tapi first suka pakai lotion ni sebab kulit first tengah kering. Nak pakai toner aqua boleh, tak ada masalah. Ikut kepada rajin. Just one drop saja. Dia punya tekstur macam ni tau. Okay. Satu drop. Wah, satu drop pun dah banyak. Ini bagus lah sebab nak melombakkan kulit lah. Oh, sorry kalau pas cakap aja sebab pas kejar masa. Pas nak siap sekejap je alang-alang tu. Pas buat lah. Kan, tak ada buat apa kan. Pas keluar kejap. Pergi tengok warna hijau lah. Rumput-rumput yang hijau tu. Sebab tak berapa sihat ni kan. So, nampak tak? Bila kita dah pakai je cuma moisturize. And then, jangan lupa. Bila dah pakai lotion V tu, pas suka pakai essence aqua lah. Sebab essence aqua ni, dia moist tapi dia just tak berminyak. So just satu pump je. Okay. Macam tu. Satu pump macam tu je. Okay. Macam ni sikit je. Macam ni. Lepas aku pakai ni tau. Ni favorite fast. Ni favorite fast. Okay. So apply sikit je. Tak payah nak pakai tebal-tebal. Sebab skincare aku orang bin ni. Dia lain sikit daripada produk lain lah. So kita dah pakai tadi essence ni kan. Then first akan pakai serum terus lah. Serum daripada Aqua yang ada mengandungi matrix lah. Sangat bagus untuk lock hydration kita. Okay, so ni. Okay, apply sikit je satu pump tengok. First pakai satu pump je. Ini first buat tutorial kat bilik adik first. Tu gambar kahwin dia dengan husband dia. Background dia. Cantik kan? So, Fas dah lama tak guna ring light ni. Ini ring light Fas lama-lama dulu tu. Okay, so, jangan lupa kalau kita pakai skincare letak tepi ni. Kadang-kadang tepi ni kan dia mudah hitam. Dengan tepi hidung ni. Okay. So, dah siap. Tanya-tanya. Tutup balik. Okay. Dan lepas tu, Fas tak pakai moisturizer tau sebab first ada moisturizer retinol je. Sebab yang itu pun boleh bantu lock hydrate. Kita dah pakai essence dengan serum. So ini first akan pakai sunscreen. Sunscreen aqua. First akan apply daripada sini sampai sini je. Okay, cukup. Tak payah pakai banyak-banyak. Okay, sikit. Okay, dah siap. First kalau bersiap kan memang kejap gila. First kata ni dalam 5 ke 10 minit dah siap lah. Sebab Fas jenis tak makeup sangat. Okay. Ni kan. Korang bersih ke ni? Dia tak pedih mata tu Fas suka. Ya, bau dia sedap. Menenangkan dia tak berkemikal. Fas suka dia tak berminyak. Tapi lama-lama kan skin korang glow. Selalu kita pakai sunscreen. Lama-lama kulit kita macam berminyak kan. Tak, yang ni dia glow je skin. Paling cantik pad dahi lah. Pad dahi. Nampak tak? Auto glow. Pas gila kot pakai sunscreen ni. Dah lah bau menenangkan. Harga tak mahal. Boleh tahan lama. Pakai sikit. Lepas nak apply banyak kali. Okay, dah siap tu. Jangan lupa Fas suka gila pakai spray ni untuk moisturizekan skin Fas. And dia ada azelaic acid. Memang power untuk jaga skin lagi cantik. Spray. Kalau Fas spray goncap, tutup mata. Buat bentuk tujuh. Okay. Nak buat macam ni pun boleh. Ikut suka korang kan. Buat macam ni boleh. Buat macam ni pun boleh. Okay. Dia micro, dia halus kejap je, dia dah meresap kulit. Semua ni benefit tu power-power kan. Okay. So, kita dah buat tu. Sementara tunggu dia kering untuk sampai 1 minit macam tu. Kita kibas dia. Nampak tak? Kita tengok air flash. So, Fas pakai air flash ni kot natural. Air flash ni dia jenis spray tau. Selalu korang pakai foundation. Alah, pampa biasa. So, yang kini kita pakai spray. Nampak tak? Ni ketuk. Sebelum guna ketuk. Lepas tu, spray ni. Satu atau dua pump lah. Okay. Dua pump cukup eh. Okay. So yang ni. Korang ratakan macam tu. Tengok dia dah kering kan. Ambil sikit. Sibuk je budak tu. Tak nak Fas. Sibuk je.
Okay, so almost done. Okay, nampak tak senang? Tak payah nak pakai brush-brush, nak sepan-sepan lap je. Okay, dah siap ni. Tinggal pakai lipstick je. Cepat gila pun siap kan? Ada no? Ni. So, nampak. Okay, pakai ambil lebih-lebih tu. Celek sikit-sikit je. Jadi dia masuk dalam kulit korang. Kau tengoklah. Flawless. Gebu. Ha, ini kalau orang yang suka makeup tebal, dia jadikan ni base lah. Dia tak suka, tak suka ni. Tapi kalau macam suka look natural macam Fuzz ni, tak payah pakai banyak-banyak. Pakai sikit pun dah nampak glow. Dah siap. Okay. Dah siap. Okay, Fuzz pakai lipstick. Lipstick kot nude brown. Nude brown. V punya brand. Yang ni dia tak keringkan bibir tau. Dia matte. Dia sleep matte. Maksudnya dia tak kering, dia tak moist sangat. So di tengah-tengah 50-50 lah. First akan ombre dengan sexy red lah. Lepas suka warna dia. So warna dia cantik. Okay. Dia magnet tau. So kalau korang tutup hati-hati. Nampak tau. Gelas. So buka ni. Apply sikit. Boleh pakai tangan atau boleh pakai bibir ni lah. Gelas kejar. Okay, Fuzz ni rabun sikit. So, Fuzz tak suka banyak-banyak sangat. Sikit-sikit je. Sumpah warna dia cantik gila. Nampak tak? Kalau korang tak suka ombre, korang buat macam ni pun dah okay, nice warna dia. Cantik. Dia ada dalkis oil lah. Dia melembabkan bibir. Dia tak hitamkan bibir tau sebab dia tak ada pelamba. Lepas tu ambil sikit sexy red ni. Oh, sexy red ni memang betul sexy tau. Mana dia? Ha, mak kau. Kelas kejap. Ni ambil sikit. Pakai tangan je. Kau terkejut lah kan. Satu muka, satu bibir kan. Sepat you. Sikit lagi colik eh. Nice. Okay, tengok macam mana Fuzz buat dekat pipi sikit. Fuzz ambil ni. Satu dot. Dua dot. Satu dot. Dua dot. Okay, ni boleh pakai shadow. Blusher dengan lipstick lah. Okay, tak semua benda boleh pakai eyeshadow, blusher dengan lipstick. Okay, tapi kalau brand ni boleh lah. Ni So Travel senang lah. Okay, ambil sikit je. Okay. Tutup balik. Hati-hati, magnet. Harga dia murah gila kot. Tak mahal pun. Lepas tu, korang tarik je. Lepas tak pakai eyeshadow lah sebab Fuzz pakai eyelash. Tu anak adik Fuzz. Anak buah. Dia memang dia nak orang layan dia je. Mak dia pun tengah bersiap ni. Dia nak join Fuzz punya ni ha, video. Tengok tu ya. Okay. Fuzz pakai sexy red tau. Sexy red pun boleh jadi blusher. Pink rose pun boleh. Ni look. Manis. Korang blend je pakai tangan. Tak payah buat brush pun tak apa. Fuzz suka simple-simple je. Nampak tak? Wow, dah cantik dah. Baru 8 minit korang tengok. Orang lain semua siap sejam. Fuzz pakai ni kejap siap 8 minit. Wow, terus berseri tau. Daripada tadi nampak tak sihat, terus sihat. Okay. So dah siap. Okay, last sekali. Korang dah habis semua makeup ke kan? Kan kita touch up semua kan, spray, jangan lupa. Okay, dia micro, dia halus macam tu. Terus cantik. Okay, lepas tu Fuzz suka pakai ni lah. Ni adik Fuzz punya sebab Fuzz hari tu Fuzz bleeding. Fuzz daripada Shah Alam terus pergi ke sini. Fuzz tak bawa skincare, tak bawa makeup. Nasib baik dia pakai sama macam Fuzz. So hari ni Fuzz nak pakai minyak rambut dia. Lucido ni memang minyak rambut favourite yang Fuzz selalu pinjam kat dia. Argan Oil Rich warna biru. Dia pun lembutkan rambut pun tu wangi gila kot. Lupa lah. Orang punya kan. So ni apa je. Ini Fuzz tak air rambut. Selalu Fuzz air rambut sebab ini Fuzz macam
kau tak berapa sihat lagi. So kita tak payah ada rambut. Kita pakai topi hari ni. Ah, topi lah. Okay. Panggil sumpah bau macam salon kot. Patutlah Fas tengok orang Cina kan, dia suka pakai brand Lucidol ni. Fas ada semua Lucidol ni punya brand dekat Watson. Tapi ni tak ada. Sebab selalu habis stok. Okay, kalau korang nak, korang boleh beli kat Watson. Semua Fas pakai ni boleh Fas beli dekat Watson tau. Okay, sumpah best gila, korang tengok eh. Fas sikat rambut. Nice. Nampak tak dia look natural. Fas tak makeup betul-betul sebab sebelum Fas dia tak suka Fas makeup. Sebab dia kata kalau tak makeup lagi cantik. Ha gitu kalau lelaki. Kena faham lah. Kalau tak makeup tu maksud dia nak lah kita pakai lipstick sikit. Janganlah. Tak pakai. Okay, so hari ni Fas malas. Fas suka cekak je. Okay. Fas teringin sangat nak makan jeruk. So hari ni Fas nak kena pergi cari jeruk. So kan Fas malas nak keluar. Dia nak makan jeruk punya pasal. Okay, so Fas last kali Fas akan pakai topi. Oh, topi favorite I. Okay, cantik tak? Haa, cerita. Okay, haa, nampak tak? Sekarang semua sudah membayar. Okay, so jangan lupa pakai cincin kahwin, jangan lupa. Sedar sikit dah kahwin. Okay, so dah siap semua. Okay. Okay, semua dah siap. So, boleh kita pergi jalan. Okay, thank you. So, tengok. So, itu je yang dekat simple daripada Fas. Ya, ini anak Fas ni memang menyebut eh. So, korang harap bersabar. So, ini je lah simple-simple je. Nampak tak? Simple-simple pun cantik. So, korang tak payah pakai makeup tebal. Fas akan jaga skin korang dan jaga makeup korang. Okay, kalau korang nak look macam ni, bagi tahu Fas. Okay, thank you. Bye. Assalamualaikum. Bye.